Okay, seterusnya adalah basic crystal structure. Untuk struktur asas, kita belajar tiga jenis: simple cubic, body center cubic dengan face center cubic. The easiest 3D lattice to work with a simple cubic lattice, which has lattice point on all corner of the cube. The cubic isometric crystal system is characterized by its total symmetry. It has three crystallographic axes that are all perpendicular to each other and equal in length. The cubic system has one lattice point on each of cube four corner. To unit cell configuration, actually, kamu kena bezakan lah in between simple cubic. Okay, yang ni simple cubic. Dia ada body center cubic dengan face center cubic. Okay, kita tengok configuration bagi simple cubic. Atom at each corner of the cubic lattice. Each atom has six nearest neighbor atom. Untuk body center cubic, kita ada 8 corner atom. And atom is located at the center of the cube. Okay. So each atom have 8 nearest neighbor atom. Okay, yang ketiga adalah face center cubic. One atom at each of 6 cubic face in addition to the 8 corner atom. Each atom has 12 nearest neighbor atom. Irregularities. The symmetry of crystal can be more complicated than the symmetry of the lattice. Revised lattice point do not necessarily corresponding to real atomic site in crystal. Revised lattice point may be used to represent a group of many atoms of real crystal. This means more ways of arranging atom in crystal lattice. Crystal structure actually ada 14 jenis. Kita ada triclinic, monoclinic, orthorhombic, rhombohedral, tetragonal, hexagonal dan juga cubic. Kita belajar isometriknya. Kamu cuma refer pada isometrik. Untuk simple cubic, body center cubic dan juga face center cubic. Actually, dia punya susunan adalah based on unit cell configuration dengan atomic arrangement. Four type of unit cell, P untuk primitive, I untuk body center, F untuk face center, C untuk side center. 3 revised lattice. Simple cubic macam mana? Face center cubic, body center cubic. Kalau simple cubic ada 8 corner atom. Okey, dalam bentuk 3D. Itu tandakan dengan dot pada setiap corner atom. Face center cubic. FCC mewakili 8 corner atom yang warna merah ni untuk corner atom dan juga 6 atom pada bahagian permukaan. Total ada 6 body center cubic, BCC. Kita ada 8 corner atom campur satu dekat tengah. Symmetric element for threefold rotation axis along cube diagonal A equal B equal C. Alpha equal beta equal theta sama dengan 90 degree. Tiga-tiga jenis ni atom touch each other along cube diagonal. All atom are identical. The center atom is shaped differently only for easy of viewing. Kamu boleh lukis sebagai bulatan hitam dan bulatan putih, ya. Untuk crystal structure, kamu akan belajar cara untuk mencari nilai ketumpatan isi padu, volume density. So, kalau kamu tengok daripada simple cubic, kita ada 8 corner atom dan ini untuk satu corner atom mewakili 1 per 8 daripada atom. Number of atom per unit cell 1 per 8 darab dengan 8. 1 per 8 ni mewakili atom yang dipotong darab dengan jumlah atom yang dah kita ada 8. So 1 per 8 darab 8 kita dapat jumlah bilangan atom dalam unit cell bagi simple cubic ada 1 saja. Ada 2 integer yang kamu kena tahulah, 1A 1B ya. Untuk B adalah volume per unit cell, maksudnya yang ni isi padu. Kalau kita jawab ni, kita letak sebagai A. A ya. Nak cari isi padu, katanya A darab A darab A, dapatlah jumlah isi padu A03. Volume density A over 2. A per B sama dengan bilangan atom yang kita ada 1. Volume A kuasa 3. Sekarang ni kita pergi kepada face center cubic.
Sama macam tadi juga, konsep dia kita nak cari ketempatan isi padu untuk atom. Masih lagi dalam formula A over B, number of atom per unit cell bahagikan dengan volume of unit cell. Kita kena tahu bilangan atom yang ada dalam unit cell bagi phase center cubic. Kalau phase center cubic, atom dia dekat permukaan SATA. Dekat permukaan ada 3 biji atom. Dekat corner atom, 1/8, darab 8 untuk corner, 1/2, darab 6 untuk face atom. So kita kekalkan A kuasa 3. Formula untuk volume of unit cell. So ambil volume density untuk atom A over B sama dengan 4 per A kuasa 3. Next adalah BCC. Bilangan atom ada satu tambahan dekat tengah. 1/8 darab dengan 8 tambah dengan satu atom kat tengah, kita dapat 2. Volume density 2 per A kuasa 3.